呸！Saya Rizky dari Kuda Mini Channel. Hari ini kita berada di ASC Sport Center di Watu Ampa. Kita mau lihat proses penaikan kuda dengan bumbu yang unik. Mana serunya, ikuti terus video kami. Kita buat ini pulang mana? Ini pulang yang pulang kuda pulang ini kan? Bawa yang kali naik ke situ kapung kapung lebih gampang bibit yang lebih nanti sedih dah orang lagi ya tukurin. Sudah naik. Golong-golong tukur. Awas tuh. Sudah naik. Wih, nak pulang. Pasal tu mana accent tadi? Ya. Dia nak pakai kokang kan? Ya. Ni kuda aku lah biasa naik auto. Apa? Apa ini? Auto aja apa tu? Dan lagi satu dulu. Hey! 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 H
Hei, kamu ulang sarabi itu. Hei. Kawa. Jalan terus, dorong lah. Kawa, banyak tulang perlu di awak. Po. Dorong lu ini. Hai, cak. Lelok. Tadinya tadi kerja. Iya, dia kan. Lord Junior. Sekarang ada. Oke. Oh, bulu induknya ada. Buat ya. Ini ada 40 ya. Baru buah apa? 2 daun. Ya, bawa. Biar bawa anak. Apa? Dibuang aja bawa anak. Hah? Dibuang aja bawa anak. Dibuang aja. Sekian video kita hari ini. Terima kasih telah nonton. Jangan lupa subscribe juga Wendy channel.